Dah berminggu batuk tak baik-baik? Stop kejap, tengok video ni. Sebenarnya ada dua sebab batuk tak baik-baik. Yang pertama, tekak meradang akibat gatal berpanjangan. Ini yang membuatkan saluran pernafasan jadi terlalu sensitif, lepas tu batuk tak henti. Dan yang kedua, sebab kahak pekat tersumbat. Bila lendir lama terkumpul, itu yang dada mula rasa sempit dan sukar nak bernafas. Sebab tu kena amalkan teh kuis Al-Hindi ni. Herba sunnah kaya biosolvent semula jadi untuk bantu kurangkan kahak dan legakan radang. Boleh tengok review dekat beg kuning dulu. Ramai yang masalah batuk dan dada sempit, semuanya bagi feedback positif lepas amalkan. Alang-alang HQ ada buat promo. Tekan beg kuning sekarang untuk dapatkan kuis Al-Hindi.